The Julia Channel. Kali ini saya akan menceritakan tentang sebuah kisah ataupun cerita rakyat masyarakat Bidayuh. Apakah itu masyarakat Bidayuh? Masyarakat Bidayuh adalah masyarakat Dayak tergolong dalam golongan masyarakat Dayak yang tinggal di Sarawak. Masyarakat Bidayuh ini lebih dikenali sebagai Bidayuh, yaitu Land Dayak. Masyarakat ini biasanya tinggal di kawasan Kuching. Kisah yang akan saya ceritakan adalah kisah legenda, yaitu seorang lelaki yang sangat tampan, tetapi wajahnya akan berubah apabila bulan tidak mengembang. Cerita ini begitu populer di kalangan masyarakat Bidayuh khususnya, dan di kalangan masyarakat Sarawak khasnya. Kaling Buran, kisah legenda lelaki Bidayuh yang bertukar hodoh apabila bulan tidak mengembang. Antara kisah legenda yang diceritakan dalam kalangan masyarakat Bidayuh ialah kisah legenda Kaling Buran. Kisah ini mengisahkan seorang lelaki yang tampan wajahnya dan gagah, yaitu Kaling Buran. Beliau hanya akan bertukar menjadi hodoh apabila bulan tidak lagi mengembang. Kisah yang tragis ini pasti mendorong simpati terhadap watak utama dan istrinya yang menjadi mangsa keadaan. Cerita ini diceritakan secara lisan, jadi memang akan ada beberapa versi mengenai kisah ini. Kisah yang diceritakan adalah salah satu daripada versi-versi tersebut. Kisah bermula dengan seorang lelaki yang diperkenalkan sebagai Kaling Buran, yaitu seorang pemuda yang tampan wajahnya dan gagah. Di mana-mana saja dia pergi, pasti ramai gadis yang akan dilamun cinta apabila melihatnya. Namun, hati Kaling Buran sudah dimiliki oleh seorang wanita bernama Sipira, juga seorang gadis yang tiada kurang cantiknya. Tidak lama kemudian, pasangan ini disatukan sebagai suami istri dalam sebuah majlis perkahwinan yang mengikut adat istiadat perkahwinan masyarakat Bidayuh. Setelah mereka berkahwin, mereka hidup berbahagia sebagai suami istri. Namun, tindakan Kaling Buran yang misteri, yang mana dia akan sentiasa gaib pada waktu malam, membuat Sipira merasa heran dengan kelakuan suaminya. Apabila bulan tidak lagi mengembang pada waktu malam, Kaling Buran akan keluar dari rumah dan bermalam di tempat lain, hanya pulang ke rumah beberapa hari kemudiannya. Kelakuan Kaling Buran membuat Sipira hairan, dan akibatnya hubungan mereka semakin tegang. Malah, Sipira pun berasa cemburu kerana tidak dinafikan Kaling Buran ialah seorang yang sangat handsome. Tetapi tidak heranlah kalau perempuan lain masih berebut untuk mendapatkan Kaling Buran, walaupun sudah berpangkat suami orang. Semakin lama semakin dalam perasaan cemburu Sipira akibat mengesaki suaminya pergi berjumpa dengan perempuan lain. Tidak tahan lagi dengan kelakuan suaminya, Sipira membuat keputusan untuk mengintai suaminya. Seperti biasa, apabila bulan tidak lagi mengembang, Kaling Buran keluar dari rumah mereka. Tanpa pengetahuan Kaling Buran, Sipira mengikorinya dalam diam dari belakang. Di sebalik sangkaan Sipira, suaminya tidak pergi ke mana-mana ataupun tidak pergi ke kampung lain, tetapi masuk ke dalam sebuah pondok di dalam hutan. Pondok tersebut merupakan pondok dimiliki oleh mereka, dan Sipira heran kenapa suaminya sentiasa pergi ke pondok tersebut. Apabila Sipira mengintai suaminya di sebalik celah-celah dinding pondok tersebut, Sipira terkejut melihat apa yang dilihatnya. Di dalam kepekatan malam, Sipira melihat dengan jelas bagaimana suaminya yang tampan bertukar menjadi seorang lelaki yang menjijikkan serta berbau busuk. Malah, seluruh badan suaminya dipenuhi kudis sehingga dapat dilihat ulat-ulat timbul dari luka-luka tersebut. Apabila melihat keadaan suaminya yang sebenar, Sipira hilang segala rasa cinta dan kasih sayang terhadap Kaling Buran.
Terkejut dengan perubahan tersebut, Sipira segera pulang ke rumah dan mengunci pintu rumah mereka agar suaminya tidak lagi mendekatinya. Jijik kerana bersuamikan Kaling, Sipira langsung tidak mahu bertemu dengan dia lagi. Beberapa hari kemudian, Kaling Buran kembali ke rumah mereka seperti biasa. Namun, pada kali ini Sipira enggan menjemput suaminya memasuki rumah. Betapa marah dan jijik rasanya Sipira sehingga menyuruh Kaling untuk pergi dari hidupnya. Sipira kemudian menghina Kaling Buran sebagai seorang lelaki yang tidak jujur kerana mempunyai ilmu hitam sehingga amalannya yang salah itu membunuh dirinya. Apabila mendengari istrinya menjelaskan perkara itu, baru Kaling sedari rahsia besarnya telah terbongkar, walaupun hakikatnya ia tidak seperti yang disangka oleh istrinya. Kaling turut memujuk istrinya iaitu Sipira dengan berkata, dia dilahirkan dengan sejenis penyakit yang menyebabkan dia mempunyai wajah itu. Apabila bulan tidak lagi mengembang, apabila bulan lagi tidak bercahaya, maka tubuh dan wajahnya akan berubah ke tubuh yang berkudis dan mengeluarkan ulat serta membusuk. Walaupun Kaling puas memberi penjelasan kepada Sipira, tetapi Sipira tetap enggan menerima Kaling dan bermohon untuk menceraikan Kaling. Kaling merayu kepada istrinya untuk melihat pada kali terakhir. Ini kerana Kaling sudah berubah kembali biasa menjadi seorang pemuda Bidayuh yang tampan dan gagah, seperti yang selalu dilihat Sipira sebelum ini. Namun, Sipira tetap tidak mahu melihat serta menerima Kaling kembali sebagai suami dan kekal dengan pendiriannya. Menyedari istrinya tidak lagi perasaan cinta terhadapnya, Kaling dengan rasa duka citanya beredar dari situ. Dalam kekecewaannya, Kaling memohon kepada Sang Dewa untuk dibawa dirinya jauh-jauh dari manusia. Permohonan itu didengar dan dalam sekelip mata sahaja Kaling diangkat tinggi-tinggi sehingga ke langit. Apabila melihat suaminya diangkat ke langit, Sipira berasa menyesal dengan tindakannya dan bergegas keluar untuk menyelamatkan suaminya. Namun, nasi sudah pun menjadi bubur. Walaupun dirayu oleh Sipira untuk kembali kepadanya, Kaling Buran sudah terguris hati dan kekal di bulan, leaving his wife who once loved him but chase him away. Sejak itu, Kaling Buran menjadi penghuni bulan lalu digelar manusia bulan. Sipira yang ditinggalkan di bumi sentiasa dilanda rindu yang berpanjangan dan menangis setiap hari mengenang perbuatannya yang kejam ke atas suaminya yang tercinta. Perbuatan Sipira yang kejam itu telah menyebabkan Sang Dewa menghukum Sipira menjadi seekor burung pungguk tidak lama kemudian. Oleh itu, pepatah bagai si pungguk yang merindukan bulan wujud atas sebab kisah ini. Sekian.